Sumatera merupakan wilayah Nusantara yang paling awal menerima syariat Islam melalui jalur perdagangan. Wilayah ini juga menjadi lokasi kemunculan kerajaan-kerajaan Islam terawal di alam Melayu seperti Samudra Pasai, Aceh, Kedah, Manila, Brunei dan Melaka. Kerajaan Islam pertama yang muncul di Nusantara adalah Kesultanan Perlak, iaitu apabila Sultan Alaaddin Sayyid Maulana Abdul Aziz menerima daulah Islam dalam sistem berkerajaan pada tahun 839, 40 tahun selepas tertubuhnya Kerajaan Perlak. Kerajaan Perlak yang terletak di pantai timur Sumatera pada awalnya mengamalkan ajaran Hindu-Buddha yang sederhana dan raja yang berkuasa bergelar Myurah, iaitu Maharaja. Perlak muncul ketika Empayar Sriwijaya menguasai hampir keseluruhan Nusantara yang berpusat di Palembang. Nama Perlak diambil daripada nama kayu perlak. Kayu jenis ini sangat berkualiti dalam pembuatan kapal dan pembinaan kota. Kitab Negara Kertagama ada menyebut dengan nama Perlak. Manakala pelayar Eropah Marco Polo yang berkunjung ke negeri itu pada tahun 1292 mencatatnya sebagai Perlak. Kerajaan Perlak juga terkenal dengan pelabuhannya yang maju. Ramai para pedagang dari Arab, Parsi, Cina dan India pedagang hasil rempah dan wangian kapur barus. Pada sekitar tahun 790, naskah Idhar Al-Haq ada mengisahkan sebuah kapal layar yang sangat besar dari Teluk Kambe, Gujarat, berlabuh di Pelabuhan Perlak. Kapal tersebut juga membawa ratusan pendakwah yang diketuai oleh nakhoda dari Khalifah Abbasiyah. Salah seorang pendakwah tersebut ialah Sayyid Ali bin Muhammad bin Ja'far As-Sadiq bin Muhammad bin Ali bin Hussein bin Ali bin Abi Talib. Pada peringkat awal, Sayyid Ali berdakwah kepada masyarakat setempat dan selepas beberapa tahun, beliau telah berjaya menarik perhatian pihak istana. Maharaja Perlak, Myurah Syahrul Nuri menghargai sifat tawaduk dan kesederhanaan Sayyid Ali dan akhirnya menerima hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Memeluk Islam. Berita baik untuk community channel YouTube Sulalatu Salatin. Jadilah sebahagian daripada community besar channel YouTube Sejarah Raja-Raja Melayu nombor 1 di Malaysia. Dapatkan
pelekat kereta eksklusif Sulalatu Salatin sekarang. RM18 satu pelekat, harga promosi 2 pelekat kereta hanya RM30 sahaja. WhatsApp kami di 011-1301-4479. Buat tempahan sekarang di 011-1301-4479. Caj penghantaran kurier RM5 untuk semua lokasi. Setelah itu, Syed Ali diperkenan mengahwini Puteri Makhdum Tan Shuri bagi memperkukuhkan diplomasi dakwah di sekitar Nusantara. Selepas kemangkatan baginda pada tahun 840, putera pertama Syed Ali iaitu Syed Abdul Aziz telah diangkat menjadi Maharaja Perlak Yang Baharu. Pada 1 Muharram 225 Hijrah iaitu 12 November 839 Masihi, Maharaja Syed Abdul Aziz telah mengisytiharkan Perlak sebagai kerajaan Islam dengan memakai gelaran Sultan Alaaddin Syed Maulana Abdul Aziz. Pusat pentadbiran Perlak pula diberikan nama baru iaitu Bandar Khalifah. Maka bermulalah pemerintahan Daulah Islam yang pertama di Nusantara. Kerajaan Islam Perlak bertahan selama 452 tahun yang diperintah oleh 18 orang sultan. Kemunculan Kerajaan Samudra Pasai yang lebih kuat dan maju pada tahun 1267 telah menyaingi kuasa ekonomi di pantai timur Sumatera. Setelah Sultan terakhir Perlak, Sultan Malik Abdul Aziz Shah mangkat, wilayah Kesultanan Perlak bergabung bersama Kesultanan Samudra Pasai di bawah kuasa Sultan Muhammad Malik Al-Zahir. Penggabungan dua wilayah tersebut sekaligus menandakan berakhirnya pemerintahan Kesultanan Islam yang pertama di Nusantara. Namun, ia merupakan titik permulaan yang hebat dalam usaha mengembangkan sinar Islam ke seluruh alam Melayu di Nusantara. Wallahu a'lam bishawab. Subscribe Sulalatu Salatin, channel YouTube Sejarah Raja-Raja Melayu nombor 1 di Malaysia.